Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi mawala wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Para jemaah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mari sama-sama kita mulakan pengajian Riyadhus Salihin, kitab yang disusun oleh Imam Nawawi rahimahullah ta'ala. Dengan sama-sama kita membaca surah Fatihah. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala memberkati pengajian kita dan menerima segala amal ibadah kita. Dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala mengampunkan semua dosa-dosa kita dan merahmati kedua orang tua kita dan semua guru-guru kita. Wa ala hadhihi niyah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير لابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Para jemaah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita akan teruskan pengajian kita pada bab yang ke-41 yang memperjelaskan berkenaan tentang keharaman ataupun bab yang memperjelaskan haram hukumnya berlaku berani terhadap orang tua dan juga memutuskan ikatan silaturahim atau ikatan kekeluargaan. Hadis yang ketiga, wa anhu, iaitu juga daripada Sayyidina Abdullah Umar ibn al-As yang memperjelaskan anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala min kabairi syatmur rajuli walidayhi qalu ya Rasulullah wa hal يشتم الرجل والديه قال نعم يسب أبا الرجل فيسب أباه ويسب أمه فيسب أمه متفق عليه. وفي رواية إن من أكبر الكبائر أن يلعن الرجل والديه قيل يا رسول الله كيف يلعن الرجل والديه قال يسب أبا الرجل فيسب أباه ويسب أمه فيسب أمه. Dari Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhu, ia pula memperjelaskan bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, daripada beberapa dosa-dosa yang besar ialah seseorang itu syatmu. Apa arti syatmu? Mengeluarkan kata-kata yang kesat. Atau juga boleh kita jelaskan seseorang itu memaki, hamun orang tuanya. Iaitu orang tua di sini adalah orang tuanya sendiri. Maka para sahabat pun bertanya, ya Rasulullah,
adakah seseorang itu memaki hamun kedua orang tuanya sendiri? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperjelaskan, ya, iaitu apabila seseorang itu memaki hamun ayah seseorang, lalu orang yang dimaki ayahnya itu lalu memaki-maki ayahnya sendiri, atau seseorang itu memaki-maki ibu orang lain, lalu orang yang dimaki-maki ibunya itu memaki ibunya sendiri. Muttafaqun alaih. Dan daripada riwayat yang lain juga diperjelaskan, sesungguhnya termasuk dosa-dosa ataupun sebesar-besar dosa ialah apabila seseorang itu melaknat kedua orang tuanya sendiri. Beliau sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Ya Rasulullah, bagaimanakah seseorang itu melaknat kedua orang tuanya sendiri?" Beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, yaitu orang tadi memaki-maki ayah orang lain, lalu orang ini memaki-maki ayahnya sendiri, atau orang itu memaki-maki ibu orang lain, lalu orang ini memaki-maki ibunya sendiri. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada awal-awal bab ini Imam An-Nawawi rahimallahu taala telah mendatangkan beberapa ayat-ayat Al-Quran. Ada yang memperjelaskan berkenaan tentang memutuskan ikatan kekeluargaan, memutuskan silaturahim. Ada juga ayat-ayat Al-Quran yang didatangkan oleh Imam Nawawi yang memperjelaskan berkenaan tentang kedua orang tua. Di dalam ayat Al-Quran tersebut Allah Subhanahu wa taala memperjelaskan, fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Janganlah kamu berkata-kata kepada kedua mereka walaupun dengan perkataan sekalipun. Janganlah kamu mengherdik mereka, dan katakanlah kepada mereka ucapan-ucapan yang mulia, yang baik. Dengan adanya ayat ini pada surah Al-Isra, pada ayat yang ke-23 kalau tidak silap saya, memberikan kita pemahaman. Satu, apabila Allah Subhanahu wa taala memperjelaskan fala taqul lahuma janganlah kamu mengatakan Saya katakan tu tak boleh. Berarti apa? Mungkin bukan satu perkataan, masih separuh perkataan sudah tidak boleh. Apalagi kalau dalam hadis ini yang kita baca bersama diperjelaskan Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang seseorang itu daripada memaki-maki orang tua lain dan juga memaki-maki orang tuanya sendiri. Tengok para jemaah sekalian. Kalau dah Nabi sallallahu alaihi wasallam memperjelaskan demikian, berarti pasti ada orang yang berani kepada orang tua, orang yang mengusir orang tua, orang yang kurang ajar dengan orang tua, anak yang biadab kepada orang tua. Itu pasti ada kalau sudah ditegurkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka yang perlu untuk kita faham di sini para jemaah sekalian adalah kita ni perlu tahu dan perlu didik diri kita agar supaya kelakuan-kelakuan yang tidak baik ini
kita tidak melakukannya, dan kelakuan-kelakuan yang tidak baik ini jangan sampai ia menjadi satu contoh kepada anak kita, dan nanti kelak kita pula dimaki oleh anak kita. Kita pula dilaksanakan seperti apa telah pun kita laksanakan kepada orang tua kita. Sebab itu agama Islam menitik beratkan berkenaan tentang hubungan antara manusia dengan manusia. Artinya hubungan antara anak dan orang tua dan anak, suami dan isteri, isteri dan suami, guru dan murid, murid dan guru, ya, pekerja dengan majikan, majikan dengan pekerja. Menitik beratkan. Dan juga baginda Nabi SAW pernah bersabda dalam sebuah hadis, dengan baginda memperjelaskan, sesungguhnya ya innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku diutuskan untuk menyempurnakan akhlak. Boleh kita faham di sini, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahajalah yang mempunyai akhlak yang paling sempurna. Sebab Nabi diutuskan oleh Allah Ta'ala untuk menyempurnakan akhlak. Berarti Nabi SAW tidak ada sifat-sifat yang tercela. Nabi tidak mewarisi akhlak yang sayyi'ah, tetapi Nabi SAW mewarisi akhlakul karimah. Dan juga sekiranya kalau baginda Nabi SAW tidak diutuskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka kita ini, manusia ini, apa jadi para jemaah sekalian? Tidak bermoral dan tidak berakhlak. Ya, tidak bermoral dan tidak berakhlak. Dan bahkan mungkin kita entah nak disamakan dengan apa. Kalau nak disamakan, Wallahualam, ya. Kadang-kala saya suka tengok Animal Planet, para sekalian. Kenapa saya mengatakan saya suka tengok Animal Planet? Sudah terang Animal Planet ini ia menceritakan kepada kita berkenaan tentang kehidupan binatang, haiwan. Ya, kehidupan binatang, hewan. Ya. Tetapi kita lihat binatang tersebut, apabila ia sudah besar dan ia mampu untuk memburu binatang untuk dia makan, dan bila dia sudah punya tenaga kuat, timbul dia punya nafsu, apakah dia kenal ini binatang ini dulu adalah ibunya ke, adik-beradiknya ke, siapa ke, dia tak kenal. Yang tahu dapat melepaskan nafsu. Saya jelaskan demikian kerana ya, orang yang menderhaka kepada orang tua samalah macam binatang. Minta maaf para jemaah sekalian kalau agak kesat bahasa saya, tetapi kita lupa. Apa dia kita lupa para jemaah sekalian? Kadang-kala kita ini suka minta doa dengan para alim ulama, ya. Suka kita minta doa dengan orang-orang alim,
tetapi kita lupa nak minta doa kepada orang tua kita. Ada pula yang memandang orang tua itu seperti apa? Alah, orang tua aku bukannya pandai pun, bukannya alim pun, ya, tak macam aku. Aku pandai. Aku pandai speaking. Aku pandai apa lagi? Pandai bahasa Arab. Aku pandai baca Quran. Aku hafal Quran. Aku keluar rumah pun orang kenal aku ustaz. Aku ustazah. Tetapi dengan orang tuanya tu, seharusnya kita sebagai seorang yang mempunyai ilmu untuk mendidik, seharusnya kita didik diri kita dulu. Seharusnya kita didik diri kita dulu, baru kita boleh didik orang lain. Tapi itulah masalah dia, ya, zaman sekarang ini. Apa terjadi para jemaah sekalian? Mudah-mudahan Allah selamatkan kedua orang tua kita. Allah selamatkan rumah tangga kita. Berkatkan hidup kita dengan kita mendapatkan keberkatan daripada kedua orang tua kita. Amin. Allahumma amin. Kita sambung pengajian kita pada hadis yang keempat. Wa an Abi Muhammad Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam قال لا يدخل الجنة قاطع. قال سفيان في روايته يعني قاطع الرحم. متفق عليه. Artinya, daripada Abi Muhammad, yaitu Jubair bin Mut'im, salah satu daripada sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, ada juga yang memperjelaskan ini adalah di antara sahabat-sahabat remaja, orang-orang muda, ya. Bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yadkhulul jannata qati', katanya. Tidak akan masuk, ya, tidak akan masuk ke dalam syurga bagi orang yang memutuskan. Memutuskan tu apa para jemaah sekalian? Ya, memutuskan di sini berkata Sayyidina Sufyan di dalam riwayatnya yang ia meriwayatkan hadis ini juga, yang dimaksudkan memutuskan itu adalah memutuskan hubungan kekeluargaan ataupun silaturahim. Di dalam agama Islam juga ia menitik beratkan berkenaan tentang silaturahim. Kerana dengan kita mempunyai silaturahim, maka terbinalah sebuah hubungan yang baik. Terbinalah sebuah ikatan persaudaraan. Dan ada kalanya ikatan persaudaraan itu bukan hanya mengajarkan, ya, agama Islam itu bukan hanya mengajarkan kita untuk mengadakan ikatan persaudaraan sesama darah, sesama nasab, tetapi juga dengan nasab yang lain. Contoh, ya, bila kita mau menguatkan hubungan antara lelaki dan perempuan, maka terjadilah dia hukum pernikahan, hukum nikah kahwin, ya. Dan bila terjadi hubungan nikah kahwin, disitulah terjadi dua keluarga, dua kelompok, dua kubu yang disatukan di dalam syariat agama Islam. Apabila disatukan, maka terjadilah dia hubungan jalinan mesra, rahmat
kasih sayang, cinta mencintai, dan penghujungnya barakah. Ini yang kita mahu. Sedangkan ramai zaman sekarang yang apabila terjadi suatu konflik di dalam keluarga, terjadi suatu konflik sesama manusia, bukannya dicari jawapan untuk menyelesaikan masalah, tetapi ia menambahkan masalah. Dengan bagaimana ia menambahkan masalah? Ia kita boleh cakap seperti dia tambah asam garamnya, ya. Dia tambah. Seharusnya kalau kita tahu, ya, orang ini mempunyai masalah begitu dan begini, begitu dan begini, seharusnya apa? Selesaikan masalah itu dengan cara yang baik. Ada pula orang suka apa? Panggil datang sini, mari kita bersemuka. Kalau bersemuka untuk menegakkan yang hak, yang benar, dan menjauhkan daripada perkara-perkara yang batil, dan akan memberikan jawapan yang baik, terjadi hubungan, mempereratkan silaturahim, maka ini bagus. Akan tetapi, kalau bersemuka itu dapat merosakkan lagi dan dapat mengkeruhkan lagi keadaan, lebih baik jangan bersemuka. Kalau orang itu ada masalah rumah tangga, seharusnya rumah tangga itu perlu diselamatkan. Perlu diselamatkan. Saya suka kalau ada orang, saya sering menasihatkan kalau ada orang itu dia mempunyai masalah rumah tangga. Saya suka menasihatkan apa? Cuba ingat-ingat kembali sewaktu bila terjadi kenal-kenalan, bila terjadi hubungan antara suami dan isteri. Indah tidak? Indah. Cantik ke? Cantik. Penuh dengan kasih sayang tak? Penuh dengan kasih sayang. Tetapi orang zaman sekarang, ini problem. Apabila terjadi perceraian, yang jadi apa? Yang jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang jadi korban tu anak. Kerana yang dinamakan anak, ia tidak boleh hidup dengan beribu sahaja, ataupun ia tidak boleh hidup dengan berbapa sahaja. Ia perlu hidup dengan beribu dan berbapa, berayah dan beribu. Ini perlu. Sebab itu agama Islam menitik beratkan perkara ini. Ada sebahagian orang-orang yang suka melaga-lagakan orang, yang suka menambahkan fitnah sana dan sini. Akhirnya wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Jadi dengan adanya hadis Nabi ini juga sesuai dengan seperti mana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Muhammad pada ayat yang ke-22 dan ayat yang ke-23, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhi la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Apakah barangkali andai kata engkau semua berkuasa
maka engkau semua akan membuat kerosakan di muka bumi dan memutuskan ikatan kekeluargaanmu. Orang-orang yang sedemikian itu adalah orang-orang yang dilaknat oleh Allah. Lalu Allah menulikan pendengaran mereka dan membutakan penglihatan mereka. Lihat para jemaah yang dirahmati Allah. Nyata, jelas, sarih, terang firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Hakadha. Ya, hakadha. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memelihara kehidupan kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala ampunkan semua dosa-dosa kita. Yang kelima, hadis yang kelima para jemaah sekalian. Saya rasa kita teruskan sikit pun tak apa. Hadis yang kelima ini merupakan hadis yang terakhir dalam bab yang ke-41 ini. Wa an Abi Isa, iaitu Al-Mughirah bin Syu'bah. Ya, Sayyidina Mughirah bin Syu'bah. Ya. Radhiyallahu anhu. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. قال إن الله تعالى حرم عليكم عقوق الأمهات ومنع الوهات ووأد البنات وكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال متفق عليه. قوله منعا معناه منع ما وجب عليه. وهاتي طلب ما ليس له ووعد البنات دفنهن في الحياة. قيل وقال معناه الحديث بكل ما يسمعه فيقول قيل كذا وقال فلان كذا مما لا يعلم صحته ولا يظنها وكفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع. وإضاعة المال تبذيره وصرفه في غير الوجوه المأذون فيها من مقاصد الآخرة والدنيا وترك حفظه مع إمكان الحفظ. وكثرة السؤال الإلحاح فيما لا حاجة إليه. وفي الباب أحاديث سبقت في الباب قبله كحديث وأقطع من قطعك وحديث من قطعني قطعه الله. Dari Abu Isa, yaitu Sayyidina Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu. Nabi SAW bersabda, sesungguhnya Allah mengharamkan kepadamu semua akan berani kepada ibu, juga mencegah tidak melaksanakannya apa-apa yang wajib atas dirinya, meminta yang bukan miliknya, serta menanam anak-anak perempuan hidup-hidup. Allah membenci kepada kata-kata qil wa qal, iaitu kata-kata dari si Anu, ujarnya dari si Anu, tetapi tidak ada kepastian. Juga memperbanyak pertanyaan serta menyia-nyiakan harta dibelanjakan kepada sesuatu yang bukan semestinya. Perlu untuk kita faham di sini para jemaah sekalian, bahawasanya di dalam hadis yang terakhir dalam bab yang ke-41 ini, baginda Nabi SAW
mengajarkan kepada kita berkenaan tentang beberapa perkara-perkara yang sangat-sangat penting. Yang pertama yang boleh kita faham daripada hadis ini, bahawasanya apa bentuk celaan dan apa bentuk kekasaran, apa bentuk kejahatan, kezaliman diharamkan oleh Allah Ta'ala kepada setiap manusia melaksanakannya kepada kedua orang tuanya. Ini haram hukumnya. Ya, maka tak boleh kita nak buat apa-apa perkara yang tak baik kepada kedua orang tua kita. Dan juga Allah Subhanahu wa Ta'ala juga dalam agama Islam, Nabi SAW mengajarkan kepada kita dengan apa? Wa'dal banat. Wa'dal banat, apa arti wa'dal banat atau wa'dal banat? Iaitu menanam anak-anak perempuan dengan hidup-hidup. Apa maksudnya menanam anak-anak perempuan dengan hidup-hidup, para jemaah sekalian? Maksud menanam di sini ialah di zaman jahiliyah dulu, apabila seseorang perempuan itu hamil, dan ia melahirkan anak perempuan, maka fahaman mereka memperjelaskan anak perempuan itu tidak membawa berkat. Ada juga boleh kita katakan bahasa kasar adalah apa? Anak perempuan tu bawa apa? Bawa sui. Bawa sui, bawa malapetaka. Maka apa mereka buat, para jemaah sekalian? Begitu melahir, dapat tahu ini anak perempuan, sebahagian daripada mereka menanam anak itu, tanam anak itu hidup lagi dia tanam. Ada sebahagian daripada mereka mau menyelamatkan bayi itu, mereka akan bawa lari jauh, pergi jauh daripada apa? Daripada pengetahuan orang ramai. Maka kejadian seperti ini juga dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana apa? Orang perempuan yang melahirkan, baik ia melahirkan anak perempuan ataupun anak laki-laki, itu merupakan apa? Itu merupakan kurniaan dari Allah Ta'ala, rezeki dari Allah Ta'ala, nikmat dari Allah Ta'ala, dan menjadi tanggungjawab orang tua untuk mendidik anak tersebut, baik ia anak lelaki ataupun anak perempuan. Ya. Maka begitulah dia yang dijelaskan. Dan juga Allah Subhanahu Wa Ta'ala di dalam agama Islam, menerusi lisan Nabi SAW, hadis yang kita baca ini mengajarkan kepada kita berkenaan tentang apa? Ada orang berkenaan tentang apa? Berkenaan tentang qil wa qal. Apa arti qil wa qal, para jemaah sekalian? Qil wa qal ini kebiasaan orang kita tak tahu mana letak hukum itu. Mana maksud letak tu? Mana letak pembahasan hukum yang memperjelaskan ini halal, ini haram, ini boleh, ini tak boleh? Kebanyakan orang-orang kita jelas apa? Agaknya kita pernah dengar lah ada orang cakap. Ni dia. Ni maksud qil wa qal. Tak dapat nak confirmkan betul-betul. Akhirnya apa? Ibadahnya rosak. Agama Islam ini rosak. Dengan apa? Mengeluarkan hukum bukan dengan cara yang betul, tetapi mengeluarkan hukum dengan akal sendiri. Ini tak boleh. Sebab itu agama Islam menitik beratkan apa? Tak cukup orang itu setakat apa? Sembayang, ngaji Quran, dah cukup. Tak boleh. Mesti menuntut ilmu. Dan menuntut ilmu, tak boleh menuntut ilmu setakat buka buku baca je. Tak boleh.
Tak boleh. Ada orang memberikan alasan apa? Tengok ayat Quran diturunkan pada Nabi SAW apa? Iqra, baca. Jadi kita kena baca. Maksud baca tu bagi masa. Kalaulah awak tak belajar nak baca, macam mana awak nak baca? Kalau awak tak belajar alif, ba, tak, macam mana nak baca? Kalau awak apa? Tak belajar ABC, macam mana nak baca? Ini problem para jemaah sekalian. Ini problem. Ya. Sebab itu perlu untuk kita faham. Ya. Perlu untuk kita faham para jemaah sekalian. Ya. Ilmu Allah Subhanahu Wa Taala ini, baik ia berbentuk ilmu ukhrawi ataupun ilmu duniawi, perlu dicari dan perlu berguru. Kalau tak berguru tak boleh. Gurunya siapa? Internet. Gurunya siapa? Google. Gurunya siapa? Yahoo. Gurunya siapa? Hotmail. Gurunya siapa? Facebook. Gurunya siapa? Instagram. Gurunya siapa? WhatsApp. Ini WhatsApp pun kadang-kadang pun saya kadang-kadang sampai naik malas nak reply WhatsApp. Apa pasal? Ada saja orang hantar bukan-bukan. Forward sana, forward sini, forward sana, forward sini. Belum tahu kebenaran dia bagaimana. Tahu-tahu sudah tersebar. Di Facebook pun sama. Kadang-kadang tangan ini gatal, tangan ini tangan ini gatal. Ya, menulis sesuatu akhirnya apa? Akhirnya apa? Menulis dengan condemn sana, condemn sini. Ya, sampai mengeluarkan kata-kata yang kesat. Wal iyad billah min dzalik. Siapa kamu buat demikian? Bayangkan kalau kita tulis sana, tulis situ, tahu-tahu tangan kita langsung dijamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa jadi para jemaah sekalian? Ini perlu untuk kita faham. Ya, perlu untuk kita faham. Ya, perlu untuk kita faham di sini apa yang dijelaskan. Dan juga di dalam agama Islam melarang kita untuk apa? Untuk kita melaksanakan idha'atul mal. Ya, idha'atul mal. Apa arti idha'atul mal? Idha'atul mal adalah apa? Orang itu diberikan rezeki oleh Allah Ta'ala, tetapi dia suka membazir-bazirkan rezeki, membelanjakan rezeki dengan keadaan yang tidak sepatutnya dibelanjakan. Ya. Ada orang suka membelanjakan rezeki itu juga dengan tidak mengambil peduli berkenaan tentang syariat agama Islam. Contoh, agama Islam mengajar kita, ya, apa dia? Kalau anak itu nak beli apa-apa, tanya pada orang tua, boleh tak beli ni? Isteri itu kalau nak beli sesuatu, tanya kepada suami, boleh tak kita nak beli baju ni lah? Ya. Dan suami itu kalau nak beli sesuatu, bukan suruh minta izin kepada isteri, tapi minta pendapat isteri. Kerana apa? Suami itu menghormati isteri. Ini kadang-kala ada yang tak kena. Akhirnya terjadilah pembaziran. Ini yang dilarang dalam agama Islam. Seharusnya tidak perlu jadi demikian. Dan juga di dalam agama Islam, Nabi SAW mengajarkan kepada kita dengan apa? Dengan jangan sampai kita kathratus soal. Apa kathratus soal? Yang ini banyak sangat bertanya. Banyak sangat bertanya ataupun dijelaskan dalam hadis
bertanya tentang perkara yang tak perlu untuk ditanya. Tak perlu untuk ditanya. Ya. Maka dengan adanya hadis ini, ada juga di dalam Al-Quran. Kalau kita buka surah Al-Baqarah, yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan kepada Bani Israel untuk bertaubat. Akhirnya Bani Israel itu menanyakan dengan bermacam-macam alasan. Ya, macam-macam alasan, ya. Baqaratus Safra katanya, ya. Disuruh bertaubat dengan cara menyembelih lembu. Ditanya lembu tu macam mana? Lembu tu bentuknya apa? Warnanya apa? Ini banyak pertanyaan, banyak persoalan yang dilarang dalam agama Islam. Dan boleh juga kita faham di sini, tak perlu untuk kita banyak tanya. Dengan apa para jemaah sekalian? Contoh, Allah Subhanahu wa ta'ala telah mewajibkan kepada kita untuk melaksanakan solat 5 waktu. Maka jangan tanya lagi. Apa pasal kena solat? Kenapa zuhur 4? Kenapa asar 4? Kenapa maghrib 3? Kenapa isyak 4? Kenapa subuh 2? Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan kita untuk makan dan minum dengan makanan dan minuman yang halal. Maka jangan tanya lagi. Kenapa tak boleh? Yang ini, yang itu, yang ini, yang itu. Kalau sudah halal, halal sudah selesai sudah. Jangan banyak tanya lagi. Kalau sudah dilarang sama Allah Subhanahu wa ta'ala haram, maka haramlah dia. Maka jangan kita cuba-cuba. Sebab buruk padahnya. Kalau lagi satu, saya memberikan contoh, kalau Allah Subhanahu wa ta'ala mewajibkan kita, ataupun Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan kita untuk berselawat kepada Nabi SAW, maka apa cara kita selawat pun, selawat pada Nabi SAW. Tak perlu untuk kita banyak bicara, oh ini selawat ni tak boleh, sebab hadis ini dia tidak sahih, hadis ini tidak sampai kepada darjat ni, yang ini begini, yang ini begini, yang ini begini. Kita siapa? Mau kaji hadis tu siapa kita? Seharusnya sudah ada hadis, kitab seperti ini, Riyadhus Shalihin, ya sudah selesai, apa yang dijelaskan ikut sudah. Ini kasratus soal pun bahaya. Ya, senang cakap, apa kita nak bilang? Kalau dalam bahasa kasar kita, apa bahasa kasar? Banyak songeh. Tu dia. Tak maaf lah para jemaah sekalian. Ya, tapi ini kenyataan yang terjadi. Ya, yang terjadi. Maka kita perlu ambil iktibar para jemaah sekalian. Daripada apa yang kita belajar, moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kita ilmu yang manfaat dan mengampunkan semua dosa-dosa kita dan menerima segala amal ibadah kita, memustajab dan memakbulkan semua doa-doa kita, dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala mematikan kita dalam keadaan husnul khatimah, dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala angkat wabak penyakit COVID-19 ini yang sedang melanda dunia ini dan dikembalikan dalam keadaan aman, keadaan yang stable, keadaan seperti sedia kala. Baik para jemaah yang dirahmati Allah, waktu pun sudah menunjukkan jam 9, ya. Maka saya cukupkan kuliah kita pada hari ini, anjuran Masjid Al-Abdul Razak, kuliah hadis pada tiap-tiap hari Selasa. InsyaAllah kita akan sambung pada minggu hadapan bab yang ke-42, ya, berkenaan tentang keutamaan berbakti kepada kawan-kawan, ayah, ibu, kerabat, isteri dan lain-lain, dan juga orang-orang yang baik dimuliakan, orang-orang yang sunnah dimuliakan. InsyaAllah
Kita jumpa minggu hadapan insya-Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sebelum saya tutup, para jemaah sekalian, ingin saya maklumkan bahawasanya insya-Allah pada hari Jumaat ini Majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan mengadakan haul yang ke-7 memperingati wafatnya pendiri Majlis Rasulullah, iaitu wafatnya Sultanul Qulub Al-Habib Mundhir bin Fuad bin Abdul Rahman Al-Musawa. Majlis insya-Allah akan bermula pada jam 8 malam dengan bacaan surah Yasin, tahlil, bacaan manaqib, maulid, dan juga insya-Allah majlis akan dihadiri oleh abang kepada Habib Mundhir, iaitu Al-Mukarram Habib Nabil bin Fuad bin Abdul Rahman Al-Musawa, dan juga akan dihadiri oleh ayahanda Al-Habib Abdul Qadir bin Ali bin Isa Al-Haddad, dan juga akan dihadiri oleh sahabat saya sendiri yang pernah bertemu dengan Habib Mundhir yang menetap di negara Turki sekarang ini, iaitu Said Ahmad Sadiq Khalifah daripada Turki insya-Allah. Maka majlis akan berlangsung secara live streaming di Facebook Majlis Rasulullah Singapura insya-Allah. Dan maka saya mengundang semua para jemaah untuk sama-sama hadir di dalam majlis hall tersebut pada hari Jumaat ini melalui live streaming di Facebook Majlis Rasulullah Singapura insya-Allah. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah wa birridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.